Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Arifin Sabirin, Presiden Kumpulan Ketua Pegawai Eksekutif Wasiat Shah Berhad. Faktor yang menyumbang kepada pencapaian Wasiat Shah sebenarnya ada banyak, tapi saya rasa antara yang kritikal ialah positioning Wasiat Shah sebagai syarikat amanah patuh syariah sepenuhnya. Positioning ini adalah satu positioning yang kita cipta daripada mula kita awal beroperasi sehinggalah hari ini. Maknanya kepada orang awam, kepada masyarakat di luar sana, mereka boleh yakin bahawa mereka menggunakan perkhidmatan perancangan harta daripada Wasiat Shah Berhad. Perkhidmatan tersebut adalah perkhidmatan yang patuh syariah sepenuhnya, 100%. Ya, yang itu jaminan Wasiat Shah Berhad kepada masyarakat di luar sana. Bagaimana kita boleh bagi jaminan itu? Kita boleh bagi jaminan itu kerana Wasiat Shah Berhad mempunyai panel syariah yang berkelayakan, yang berpengalaman, dan mereka ini merupakan orang-orang yang signifikan di dalam industri perancangan harta, ya, diketuai oleh yang berbahagia Datuk Seri Dr. Mat Yusof Cik Teh, bekas Hakim Mahkamah Rayuan Syariah JKSL Putrajaya, seorang yang sangat berpengalaman di dalam bidang kehakiman syariah di Malaysia, ya, dan juga ahli-ahlinya terdiri daripada ilmuwan-ilmuwan yang semuanya mempunyai kepakaran tinggi di dalam bidang fiqh mawaris, dalam bidang fiqh muamalat, dan juga dalam bidang pengurusan harta pusaka di Malaysia, ya. Dan panel syariah kita ni adalah mereka, kalau kita tengok dari segi terma rujukan ataupun bidang kuasa panel syariah, panel syariah Wasiat Shah ni dia mempunyai kuasa penuh untuk memutuskan apa sahaja keputusan yang berkaitan tentang syariah di Wasiat Shah Berhad. Dan keputusan mereka itu tidak boleh diubah, oleh dipinda oleh mana-mana pihak, termasuk juga oleh lembaga pengarah. Ya, tidak boleh dipinda oleh lembaga pengarah kerana itu adalah autonomi ataupun kuasa yang ada kepada panel syariah kita. Jadi semua produk perancangan harta Wasiat Shah Berhad telah melalui proses penyelidikan dan pembangunan R&D, dan juga telah melalui proses saringan yang ketat oleh panel syariah kita bagi memastikan ia patuh syariah 100%. Jadi saya rasa faktor yang paling penting sekali yang menyumbang kepada kejayaan Wasiat Shah Berhad adalah istiqamah kita, konsistensi kita dalam memastikan semua perkhidmatan kita adalah patuh syariah sepenuhnya. Jadi masyarakat boleh yakin di luar sana, bila mereka menggunakan perkhidmatan Wasiat Shah Berhad, ia adalah perkhidmatan yang telah melalui proses-proses tertentu dan telah terjamin kepatuhan syariahnya. Selain daripada faktor itu, saya rasa di Wasiat Shah juga yang menyumbang kepada kejayaan ataupun kekuatan Wasiat Shah sehingga hari ini adalah kita punya proses pembangunan dan penyelidikan research and development tadi, yang mana Wasiat Shah Berhad memperkenalkan banyak perkhidmatan-perkhidmatan yang inovatif, ya, antaranya apa yang kita panggil sebagai al-wasitah, di mana pelanggan-pelanggan kita apabila berlaku kematian, kita akan bantu waris-waris mereka untuk melalui proses perundangan di pejabat pusaka kecil, di mahkamah tinggi sivil secara percuma. Secara percuma, jadi mereka tidak perlu membayar fee profesional kita, mereka dapat perkhidmatan ini secara percuma dan mereka dapat perkhidmatan ini dengan cepat. Ya, jadi urusan pusaka pun boleh selesai dengan cepat. Jadi kita punya keinginan kita untuk terus berinovasi dalam ruang lingkup syariah yang dibenarkan itu merupakan satu lagi kekuatan kita. Di samping itu, saya rasa kesungguhan kita untuk mendigitalkan proses perancangan harta di Wasiat Shah Berhad juga merupakan salah satu daripada faktor yang menyumbang kepada kekuatan Wasiat Shah Berhad. Dalam tahun kewangan 2021, di mana pada ketika itu berlaku PKP, ya, seluruh Malaysia berlaku PKP, dikuatkuasakan PKP, orang tak boleh keluar menjumpa orang ramai dan sebagainya, Wasiat Shah telah memperkenalkan kaedah hibah, pelaksanaan hibah
melalui talian, melalui atas talian, ya. Dan 2021 tahun kewangan 2021 kita mencatatkan prestasi kewangan yang terbaik dalam sejarah kita. Jadi digitalisasi telah membantu kita untuk mengatasi segala cabaran-cabaran ini. Jadi saya rasa itu kekuatan Masyarakat Berhad, dan saya nak tambah lagi satu faktor kekuatan Masyarakat Berhad ialah dari segi komprehensif produk kita. Ya, produk-produk kita kalau kita membuat perancangan harta di banyak tempat hanya mereka membuat wasiat saja. Tetapi di Masyarakat Berhad kita ada 35 jenis solusi. Jadi masyarakat boleh datang kepada kita, kita boleh memenuhi hampir segala keperluan mereka. Jadi itu juga merupakan faktor yang memberi kekuatan kepada Wasashop, iaitu produk yang komprehensif. Wasashop Berhad, rancang harta dan urus pusaka kini tepat dan mudah.